Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Syakin bin Arifin Pada hari ini saya akan membentangkan uh, Rajian saya iaitu yang bertajuk Bakat dan Kemahiran Guru Sejawah Dalam Amalan Didik Hibur Melalui Penerapan Elemen Seni Dalam Pendidikan Sejawah Yang pertama sekali adalah uh, Yang ini pengenalan iaitu Didik hibur merupakan satu pendekatan dalam pengajaran dan pembelajaran yang bersifat santai dan berhibur seperti permainan, nyanyian, bercuita, lakonan, berpuisi dan sebagainya secara sistematik dan terancang itu menurut Kementerian Pendidikan Malaysia pada tahun 2018 Manakala menurut Ramlah Ghani dan Isa Awang tahun 2017 seni dalam pendidikan sejarah merupakan seni estetik yang digunakan sebagai alat pembelajaran Iaitu uh, Learning tools Bagi mencapai sesuatu pembelajaran yang uh, Lebih optimum dan juga menyeluruh Seterusnya adalah sorotan literatur Yang berkaitan dengan kaedah didik ibu Iaitu yang pertama sekali Nolela Ahmad dan Samsudin Osman Pada tahun 2020 menyatakan guru, -guru bersetuju kaedah didik ibu Dalam kemayang membaca Merupakan pembelajaran yang menyenangkan Yang kedua Abdul Rashid Jamian Nul, Nadia, Wazali dan Samsudin Osman pada tahun 2016 mendapati pengaplikasian didik hibur dapat meningkatkan penulisan karangan bahasa Melayu. Nul Alia Izati tahun 2019 mendapati kaedah kajian didik hibur berasaskan nyanyian telah dapat meningkatkan motivasi murid. Seterusnya adalah penyataan masalah. Kebanyakan kajian didik hibur yang ada hanyalah melibatkan mata pelajaran bahasa Melayu, pendidikan Islam, matematik dan juga mata pelajaran yang lain. Namun, tidak ada kajian khusus yang berkaitan dengan didik hibur yang dikaji oleh penyelidik-penyelidik yang lepas di dalam mata pelajaran sejarah. Kajian-kajian yang berkaitan dengan elemen-elemen seni dalam pendidikan sejarah juga masih belum dilakukan oleh penyelidik-penyelidik di Malaysia. Jadinya, pengkaji berpendapat terdapat satu keperluan untuk membuat kajian dalam bidang pendidikan sejarah dengan melihat kepada unsur seni dalam pendidikan sejarah. Seterusnya adalah objektif dan persoalan. Objektif kajian ini adalah untuk mengenal pasti bakat dan kemahiran guru Sejawah dalam amalan didik hibur iaitu melalui penerapan elemen seni dalam pendidikan Sejawah. Yang kedua adalah persoalan kajian ayat ialah apakah bakat dan kemahiran guru Sejawah dalam amalan didik hibur melalui penerapan elemen seni dalam pendidikan Sejawah. Seterusnya adalah metodologi kajian. Kaedah kajian ini adalah berbentuk tinjauan dengan menggunakan pendekatan kuantitatif. Pengkaji telah membina instrumen soal sidik berdasarkan skala 5 lingkat. Instrumen kajian telah disemak dan disahkan untuk kesan kandungan dan juga kesahan muka oleh pakar penilai dalam bidang sejarah UKM. Di dalam kajian ini, pengkaji juga telah mengadaptasi interpretasi skor mean daripada kajian Yu Yang Chu dan Edisa Teo 2014 yang membagikan kepada 5 tahap interpretasi mean. Kajian witis juga telah dijalankan sebelum kajian sebenar dijalankan bagi menentukan kebolehpercayaan instrumen. Dusen ujian witis ke atas konstruk bakat dan kemayangan guru sejarah menunjukkan nilai pekali alfa kombaj 0.937. Nilai pekali alfa iaitu bakat dan kemayangan guru sejarah adalah cemerlang dan diterima untuk dilakukan kajian dan juga penyelidikan. Seterusnya adalah dapatan data iaitu profil responden. Analisis pada jadual 4 menunjukkan bahawa responden kajian ini terdiri daripada 108 orang guru lelaki iaitu 27% dan 292 orang guru perempuan iaitu sebanyak 73%. Analisis data pada jadual 5 pula menunjukkan responden yang paling ramai adalah lingkungan 29 tahun dan ke bawah iaitu sebanyak 127 orang dan patusnya adalah sebanyak 31.8%. Responden yang berumur 30 hingga 39 tahun mencatatkan jumlah responden yang paling rendah iaitu hanya 78 orang sahaja dengan patusan adalah sebanyak 19.15%. Seterusnya adalah data pada jadual 6 menunjukkan majoriti responden mempunyai pengalaman mengajar mata pelajaran sejarah. Secara keseluruhan, peratusan bagi 1 hingga 5 tahun pengalaman mengajar mencatatkan jumlah yang tertinggi iaitu sebanyak 67.3% iaitu seramai 269 orang. Manakala responden terendah adalah terdiri daripada 35 orang responden yang mempunyai pengalaman mengajar selama 11 hingga 15 tahun. Analisis data pada jadual tujuh menunjukkan majoriti responden mengatakan bahawa mata pelajaran sejarah adalah penghususan sejarah iaitu dengan patut sebanyak 50.5% iaitu seramai 202 orang dan hanya berbeza satu patut sahaja iaitu responden mata pelajaran sejarah yang bukan bidang pusatnya iaitu seramai 198 orang ini secara keseluruhan menunjukkan bahawa 400 orang responden telah menjawab soalan soal CD ini dengan jayanya Seterusnya adalah dapatan data yang berkaitan dengan bakat dan kemahiran guru sejarah di dalam seni muzik Analisis data pada jadual 8 menunjukkan bahawa secara uh, keseluruhan, bakat dan kemahiran guru sejarah dalam seni muzik ialah 2.7515 iaitu pada tahap sederhana. Ini bermakna bakat dan kemahiran guru sejarah adalah sangat penting di dalam pengajaran dan pelajaran sejarah kerana terdapat kajian iaitu uh, Muhammad Azam Samsudin dan juga Kamariah Abdul Bakar Tahun 2018 yang mendapati penggunaan muzik dan nyanyian mampu meningkatkan pelbagai aspek keperkembangan dan kemayangan kanak-kanak. Malah dapat digunakan juga sebagai aspek pengurusan kelas. Sesinya adalah aa, dapatan data yang berkaitan dengan bakat dan kemayangan guru sejarah di dalam seni visual. Analisis data pada jadual 9 menunjukkan bahawa secara min keseluruhan bakat dan kemahiran guru sejarah dalam seni visual ialah 3.3825 iaitu pada tahap yang sederhana juga. Sehubungan dengan itu, keperluan penguasaan kemahiran guru sejarah di dalam seni visual masih perlu dipertingkatkan. Hal ini kerana terdapat kajian Sophie Balkis Bennett tahun 2013 dan juga penyelidikan Linda Muhammad Noor, Nick Muhammad Nik Rahimi Nik Yusuf Hamzun Harun tahun 2019 mendapati terdapat keperluan penguasaan pengetahuan, kefahaman dan juga kemahiran guru dalam kandungan seni visual semasa memperbagaikan aktiviti pengajaran dan pembelajaran PDP di dalam kelas. Seterusnya adalah dapatan data bagi bakat dan kemahiran guru sejarah di dalam seni pergerakan. Analisis data pada jadual 10 menunjukkan bahawa secara min keseluruhan, bakat dan kemayaan guru sejarah dalam seni pergerakan iaitu 2.8679 iaitu pada tahap sederhana. Bakat dan kemayaan guru sejarah di dalam seni pergerakan seharusnya boleh ditambah baik untuk diaplikasikan di dalam kelas. Menurut Mazuki Muhammad Yasim, Mat Amin Mat Taf, Jafri Zakaria, Azlizam Aziz dan Salwani Hassan, Pendidikan pergerakan dapat membentuk perkembangan potensi murid dalam melakukan pelbagai corak pergerakan fizikal sesebuah kemahiran dalam aktiviti harian dan juga sukan. Justru, aktiviti yang melibatkan seni pergerakan seperti lakonan, tarian, simulasi, pergerakan dan sebagainya sudah semestinya dapat mengembangkan potensi dan juga menarik minat murid untuk mempelajari mata pelajaran sejarah. Seterusnya adalah dapatan data bagi bakat dan kemahiran guru sejarah di dalam seni bahasa. Analisis data pada jadual 11 menunjukkan bahawa secara min keseluruhan bakat dan kemahiran guru sejarah dalam seni bahasa iaitu 3.4025 iaitu pada tahap yang sederhana. Terdapat kajian Syamsuddin Osman dan Abdul Rashid Jamian tahun 2013 menyatakan bahawa penggunaan seni bahasa di dalam kelas membawa banyak manfaat penting kepada guru maupun murid. Selain itu, penggunaan seni bahasa juga dapat meningkatkan mutu dan juga tahap kefahaman murid semasa mempelajari sesuatu mata pelajaran di dalam kelas. Sesinya adalah dapatan data bagi bakat dan kemahiran guru sejarah di dalam seni suara. Analisis data pada jadual 12 menunjukkan bahawa secara min keseluruhan bakat dan kemayangan guru sejarah dalam seni suara ialah 3.3433 iaitu pada tahap sederhana. Kajian yang berkaitan dengan seni suara juga dijalankan oleh Winnie Pantun tahun 2016 dan Niknul Azizah Nik Halman, Hafiz Simin, Ramli Abdullah dan Saha Saidi Hashim tahun 2020 bersetuju bahawa Uh, penggunaan teknik nyanyian telah membawa kesan positif terhadap sikap murid dan meningkatkan minat murid semasa mengikuti PDP di dalam kelas. Justru, bakat dan kemahiran guru sejarah di dalam seni suara perlulah diasah dan juga guru perlu berusaha untuk melakukan aktiviti di Devo seperti nyanyian, bercerita dan sebagainya untuk menarik murid-murid untuk mempelajari sejarah. Akhir sekali ialah dapatan data bagi bakat dan kemayangan guru sejarah di dalam seni digital. Analisis data pada jadual 13 menunjukkan bahawa secara min keseluruhan bakat dan kemayangan guru sejarah dalam seni digital iaitu 2.9845 iaitu pada tahap yang sederhana. Hal ini selari dengan kajian yang dilakukan oleh Renuka Ramakrishnana dan Siti Hawa Abdullah tahun 2012 bahawa kemahiran guru sejarah menggunakan sumber digital berada pada tahap yang sederhana. Selain itu juga, terdapat juga kajian Chiu Li Yi dan Suzy Yani Mohamed pada tahun 2021 menyatakan bahawa guru perlulah mengambil kesempatan untuk meningkatkan pengetahuan dan kemahiran dalam bidang digital iaitu sekurang-kurangnya mempunyai kemahiran asas menggunakan komputer bagi tujuan pengintegrasian teknologi dalam pengajaran dan pembelajaran abad ke-21. Akhir sekali ialah rumusan dan cadangan Berdasarkan keseluruhan dapatan kajian Pengkaji dapat merumuskan bahawa Bakat dan kemayangan guru sejarah dalam amalan didik hibu Melalui penerapan elemen seni dalam pendidikan sejarah Ialah pada tahap yang sederhana Iaitu seni muzik min 2.7515 Seni visual min 3.3825 Seni pergerakan min 2.8679 Seni bahasa min 3.4025 Seni suara min 3.3433 Dan seni digital min 2.9845 Hal ini bermakna guru sejarah sememangnya sudah mempunyai asas kemahiran elemen seni dalam pendidikan sejarah Untuk mendidik murid dengan menggunakan pendekatan didik hibur Namun begitu bagi memastikan proses dan pembelajaran sejarah yang lebih menarik dan menyenangkan, Ku seharusnya mempunyai sikap yang proaktif dan berusaha mengasah bakat dan kemahiran yang ada di dalam diri mereka. Sebagai cadangan susulan, pelaksanaan amalan didik hibur melalui penapan elemen seni dalam pendidikan sejarah oleh guru sejarah perlu dilihat sama ada ia benar-benar dilaksanakan di sekolah ataupun tidak. Kajian lanjutan ini juga dapat mengetahui sama ada kejayaan guru sejarah mengaplikasikan amalan didik hibur ini melalui penapan elemen seni dalam pendidikan sejarah mampu menjadikan mata pelajaran tersebut sebagai mata pelajaran kesukaan murid. Tambahan pula, pihak Kementerian Pendidikan Malaysia perlulah sentiasa membuat inisiatif untuk mengasah bakat dan juga kemahiran guru sejarah melalui amalan didik hibur, iaitu melalui seni dalam pendidikan seperti mengadakan kursus, latihan amali, lawatan sambil belajar, seminar dan sebagainya. Sekian, terima kasih.